Teliti nafas. Dada itu musuh negara, merusak rakyat, membunuh bangsa. Hai kawan saudara, sudah nyata dada binasa. Sesal diri tiada gunanya jika dada diamat sentiasa. Wahai warga bangsaku, jauhi dada iman insani. Bisa mudara tanah terjana, pasti pemusnah zuriat bangsa. Demokrasi berpaduan rakyat, wujudlah nadi, ayo bersatu. Generasi modern era maju, bakarlah dada menjadi abu. Marilah kawan, ayolah maju, dada musuh najis bangsaku. Berosak negara tumpah selalu, biarlah dada musnah berlalu. Wahai murid penerus bangsa, baik lahir sekolah bintara, cerdik mengelak dada di bawah, guru bahagia murid ceria. Punca mudarat dada di mama, pasti tamadun tidak terbangun. Ayo bangsaku Malaysia maju, jauhilah dada musuh negaraku.